Masih di geng-gengnya lah. Saya di geng-gengnya. Ketau. Ketau dia. Dia tuan robot juga sama lagi. Global robot. Belum lagi 7.20. Boleh mama nak. Oh. Nak pokok-pokok. Ini boleh mama nak TC. Ya. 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 Thank you.
sofa. Thank you.
kan? Oh no. Hai bố ta. Thank you.
Hari tu je mungkin sebab masa yang game saya dulu kan main-main. Postok apa semua pun bincang. Dia pernah dah balik okey. Okey. Sampai. Dia balik awal sekali tu. Malam kan. Datang pagi rumah aku. Recorded no. Pasal siapa gosip tu. Apa gosip? Ano? Contoh. Tutup kejap, tutup. Masa YouTube. Kena adjust ni, tak boleh sangat. Ada game lagi? Besok ada main lagi. Tak tahu pun kenapa dia buang besok. Mungkin sebab dia cuti kot. Oh, malam lah, malam. Malam 8. Tutup lah boleh main. Tutup tu. Kat mana? Tutup tu. Tutup tu dapat. Ada ada host besok. Siapa? Ipun, Ipun. Afan. Afan. Tantan. Tantan. Tapi itulah saya pelik kenapa dia. Tuesday? Tomorrow. Usually she play what day? Tuesday. Friday? Friday and Sunday only.
class, public holiday. So, okay. Yung satu lagi kawa, apa nama? Yung mine 1911. Came for training, one of the training. One big one. Oh, my gang eh? Ada main sini dulu, tak ada? Training dengan ayu ya? Dengan anak. Okay. Gila ya, tak ingat. Sini ke, tu ke mana? Training datang kat mana? Champion ke? Forum 19. Ke siapa? Miro lah. Azlan eh? Where? Oh, dia main kat mana? Besok. 9-11. Oh, dekat secret juga eh? Mungkin tu orang public holiday lah. Kami kita Selangor kan ada cuti. Main public holiday. Oh, public holiday. Eh, tak cuti. Oh. Tinggal Selangor ke KKL cuti. Macam ini pun lah. Dia kerja dekat Ampang Park. Holiday. Ayo. Ampang KL ke Selangor? KL. KLCC dia tu. KLCC. Jalan lah Geron esok. So I have my friend playing. Bukit Bintang Boys School. Mana? Bukit Bintang Boys School. Oh, PJ. Dalam kau ada spot ke Bintang eh? Ada tiga. Tiga? Oh. PJ. Dekat mana kau tu je? Crystal Hotel. Oh. Dekat Malaysia. Jadi. Malam dua game, dua session lagi. Dua session. 2-4 yang kita jumpa tu. Then main training lah. 8-6-8. Oh, kena. Then today play again. Okay lah. Boleh lah. Dulu saya sakit satu badan tau. Bangun tidur, oh. Terus tak boleh kerja. Tapi sekarang okay lah. Tinggal tangan sikit. Okay lah. Dah main. Dah stop. Dah main. Yang lain tu sangat ni kan, so dia bagi pegang lebih lah. Kalau yes, so bagi taktis orang pukul okey lah, dapat pukul lah. Cukup 6 kali dalam tu. Semalam ada separuh ya, half room ya. Ada Terence juga, Mesa. Cuma itulah, different. Kalau itu banyak, okey. Kita banyak main, tak ada training. Kita just mohon macam main besar. Recording. Okay. Eh, buku tak nampak kan ni? Tak ada. Tapi bagi habis dulu, bagi habis dulu. Kita pasal training dah. Tapi ni tak apa di otak ni. Bila nak try kot tengah? Apa tu? Bila nak try kot tengah? Ya, boleh je. Takut. Kalah tak apa. Mana mesti ada. Kan? Takut. Saya takut. Takut. Dia takut injil. Yalah, dia still recovery. Macam ni kalau kau main seminggu sekali, tapi bila main macam tu okey. Entam kau. Kau rehat satu minggu. Sekali main seminggu ni. Gitu kau orang tak tahu tu. Smash dia semua. Kita nak follow up esok ada game lagi. Thank you. Asyik kira dia tu macam. Mungkin dia macam tu. Mungkin. Okey. Dia ambil sikit-sikit je. Semalam tu sebab pun dalam ramai, so tak apalah, mungkin tak ramai orang dan sabini ramai. Jarang ayo join Sunday kalau ada training, penat. Ah, itu lah jauh lah, tengok bonus sikit kalau mau tengok paru ini lah.
Okay, jom, jom. Ni rekod. Ha? Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Not sure. Not sure. Thank you. Thank you.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Thank you.
Sorry.
lah, tak boleh lari. Yeah.
si record ni.